Wa min syarri hasidin iza hasad. Perkara terakhir yang Allah Subhanahu Wa Taala katakan di suratul Falaq ialah dari kejahatan orang yang jealous, yang hasad, yang berhasad apabila dia melakukan perkara-perkara hasadnya. Okey, sekarang kamu bagi tahu saya antara kesemua ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala yang mana yang paling cemburu, yang paling jealous, tak terkata cemburu dia. Dia yang berniatkan kemusnahan yang paling teruk bagi kamu. Siapa? Innahu lakum aduwwum mubin. Iblis, syaitan, kan? Dan surah selepas ini pula dihaskan untuk melindungi anda dari yang paling cemburu, yang paling berhasad. Min syarril waswasil khannas. Iblis sendiri, diri syaitan sendiri. Walaupun di antara manusia, jika seseorang mempunyai sikap cemburu, siapa yang membisikkan cemburu itu ke dalam mereka? Siapa yang meletakkan waswasa dalam diri mereka untuk orang itu bersikap cemburu dari mulanya? Syaitan, kan? Jadi, kita telah kenal pasti masalah luaran dalam suratul Falaq. Tapi sumber dalaman, sumber yang pertama cemburu itu, iblis sendiri itu, dan itu dikenal pasti dalam suratul Nas. Oleh itu, kejahatan dari luaran dilindungi oleh suratul Falaq. Dan kejahatan dari dalaman oleh suratul Nas. Dari pandangan lain untuk melihatnya juga ialah kejahatan yang disebutkan di suratul Falaq. Kamu tak ada kawalan ke atasnya pun. Mereka yang tiup tali simpul lah, yang menghantar sihir lah, cuba kenakan kamu kerana cemburu, ini semua kamu tak ada kawalan. Ia di luar kawalan kamu. Jadi kamu minta perlindungan dari Allah Subhanahu Wa Taala dari semua kejahatan luaran itu. Tapi jika kamu melihat suratul Nas, perkara-perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan tadi, seperti orang-orang bagi kamu cadangan kejahatan, bisikan, jika kamu bertindak untuk melakukan atau tidak waswasa itu, kamu tidak dapat nak salahkan sesiapa yang berbisik kepada kamu. Dalam erti kata lain, liability dari surah pertama Al-Falaq jatuh kepada penjenayah yang melakukan kejahatan cemburu pada seseorang, yang melakukan sihir. Tapi di sini di suratul Nas, tanggungjawab jatuh pada siapa? Diri kamu sendiri. Dan juga ia telah digambarkan oleh para ulama tentang hubungan antara kedua surah ini. Kemudaratan disebutkan di dalam suratul Falaq akan memudaratkan dunia kamu. Sihir boleh bagi masalah yang banyak dari segi psikologi. Perkara-perkara seperti itu, ia akan efek dunia kamu. Tapi waswasa syaitan ini memudaratkan apa? Din kamu, akhirah kamu, iman kamu. Jadi sekarang kita kena bandingkan din dengan dunia. Mana yang lebih berharga? Mana yang harus dilindungi dengan lebih? Jadi kita meminta perlindungan dengan lebih banyak dalam suratul Nas. Tapi kita hanya seru Allah Subhanahu Wa Taala sekali saja dalam suratul Falaq. Apa kita cakap? Qul a'udzu birabbil falaq. Kan? Rabb keluar sekali saja. Tapi kamu tengok suratul Nas, kita minta Allah Subhanahu Wa Taala untuk lindungi din kita. Dan berapa kali kita seru nama Allah? Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. 3 kali lebih banyak kita menekankan perlindungan untuk din kita, untuk iman kita. Sebab apabila syaitan membuat waswasa dalam iman kita, meletakkan keraguan dalamnya, meletakkan kecemburuan dalamnya, meletakkan kejahatan ke dalamnya, meletakkan sifat tamak ke dalamnya, apa yang sedang diserangnya? Ia sedang menyerang iman, menyerang takwa, kan? Ia boleh merosakkan semua perkara itu. Jadi kita meminta lebih banyak perlindungan dari Allah Subhanahu Wa Taala dalam suratul Nas. Subhanallah.